hati. Ini macam-macam. Kan? Jadi begitulah kita punya tahap belum sampai radiyah. Hati kita tak boleh terima apa yang jatuh tu, mana apa yang berlaku, perbuatan yang Allah susun-susun atas muka bumi ni. Dan tiada menolakkan ia akan barang yang tak disukai oleh nafsunya itu, kerana redha ia akan sekalian itu perbuatan Allah Ta'ala. Jadi nafsu dia tak menolak perbuatan Allah. Nak diri dia tu. Walaupun benda tu tak berkenan di mata dia. Sebab dia melihat itu perbuatan Allah. Tapi bukanlah bermakna mereka ini tidak membuat amar ma'ruf nahi mungkar. Dia buat. Cuma dia satu sudut dia melihat, kata almarhum tugu saya, redha dengan perbuatan Allah. Tetapi tidak meninggalkan suruhan syariat. Begitu. Jadi kadang-kadang dia tak faham. Sebab tu dia boleh, macam Nabi Nuh alaihissalam. Dan Nabi Nuh alaihissalam, contoh lah kan. Dia berdakwah 950 tahun. Masya Allah. Kan? Bukan 3 hari, 40 hari, bukan 4 bulan. 950 tahun. Bukannya seminit 2, bukan sejam 2. 950 tahun. Anak dia tak beriman. Bayangkan macam mana dia boleh duduk serumah dengan anak yang tak beriman. Bayangkan 90 tahun. Kita anak kita bawa balik kertas peksa, result peksa ada merah, kita dah kan, ada mengelupu lah. Contoh, dia boleh tahan ketahanan tu sebab dia melihat belum sampai masa Allah nak beri hidayat. Last kali Allah Ta'ala kejam anak dia dalam laut. Dia kata, wahai anakku, mai naik aku naik kapal. Anak dia menolak. Jadi Allah kata, itu bukan anak engkau lagi dah. Sebab dia tak amal soleh, tak ikut engkau. Tapi nak ceritanya 950 tahun bersama anak kan. Mungkinlah anak dia umur 300 tahun ke 400 tahun ke. Wallahualam lah. Kan? Bukan sehari dua, beratus tahun dia duduk dengan anak yang kufur tu. Kan? Tapi dia tetap menjalankan apa yang Allah perintah tu, berdakwah, amar ma'ruf nahi mungkar tu. Kan? Jadi nafsu dia tak menolak lah. Sebab dia segi satu sudut. Tapi satu sudut tetap benda haram tetap dikatakan haram. Pasal apa? Pasal dia redha melihat itu perbuatan Allah Ta'ala. Serta karam ia di dalam syuhud jamal Allah yang mutlak. Dia karam, asyik dia melihat jamal, keindahan Allah Ta'ala yang mutlak. Dan tiada mendatang akan dia oleh hal itu daripada menunjuk bagi manusia akan jalan kebajikan. Dan kena tengok kitab. Kadang-kadang kitab moden ni kita takut pula. Dan tiada mendatang akan dia oleh hal itu daripada menunjuk bagi manusia akan jalan kebajikan dan memberi akan nasihat akan manusia. Okeylah. Dan tiada mendatang, dia kata. Mana tadi? Dan tiada mendatang akan dia oleh hal itu daripada menunjuk bagi manusia akan jalan kebajikan. Dan tiada mendatang akan dia oleh hal itu. Dan tiada mendatang akan dia akan nafsu radiyah itu oleh hal itu. Dan tiada mendatang akan dia akan nafsu radiyah itu oleh hal itu daripada menunjuk bagi manusia akan jalan kebajikan dan memberi nasihat akan manusia. Dan mendatang lah, sedap. Dan mendatang akan dia. Kita tiada tu lah ala sawab, tak ada lah. Dan mendatang akan dia. Baru tepat kan? Dan mendatang akan dia akan orang nafsu radiyah oleh hal itu daripada menunjuk bagi manusia akan jalan kebajikan. Maksud dia, orang nafsu radiyah ini, hal dia itu menyebabkan manusia akan nampak jalan kebajikan. Dan memberi ia akan nasihat akan manusia.
orang nafsu radiah ni, dia beri nasihat akan manusia. Hal dia tu. Cakapan dia, gerak-geri dia, kan? Ada nasihat untuk manusia. Dan menyuruh ia dengan berbuat kebajikan. Sifat dia menyuruh buat kebajikan. Dan menegahkan ia daripada berbuat kejahatan. Yang tu kita kata tadi. Bukanlah maksud dia redha tu, tak buat amal ma'ruf nahi mungkar. Dah, dia punya hal perbuatan dia dah. Tu. Kadang-kadang dia boleh menjalankan amal ma'ruf nahi mungkar. Lepas tu di sisi guru kami, dia kata yang dia kata da'i ilallah. Da'i, pendakwah tu nafsu radiah. Baru dapat title, pegang title da'i tu. Orang buah nafsu radiah, kita kata da'i dari segi istilah bahasa. Dah dia berdakwah, panggillah da'i. Tapi segi pegang title tu, yang betul-betul yang sampai tahap da'i tu. Yang sampai tahap da'i tu, orang nafsu radiah. Baru dia pegang pangkat tu. Lain pada tu, kita kata segi bahasa saja. Macam semayang kan. Segi bahasa semayang ni, ad-du'a. As-solah ad-du'a. Tapi istilah fiqah, syariat, semayang itu adalah aqwalun wa af'alun, beberapa perkataan, beberapa perbuatan yang dimulakan dengan takbir, yang disudahi dengan salam, dengan syarat-syarat yang tertentu. Begitulah segi bahasa. Orang yang belum sampai radiah, bila dia buat dakwah, ajak buat baik, kita panggil kata da'i. Tetapi dari segi pangkat yang sebenarnya, yang layak dipanggil da'i, hanya nafsu radiah saja. Sebab dia memang bawa manusia kepada Allah. Tak ada kepentingan diri. Lain pada tu, mesti ada kepentingan diri. Kangkut aku berdakwah kat dia, besok aku mengajar dia. Tentulah dia boleh tolong aku nanti. Dan kita punya orang tersampai radiah ni, dia punya hal dia tu, peribadi dia, orang tengok dia tak nampak Tuhan. Tengok dia tu, tinggal rokok. Tengok dia tu, tengok lawak kan. Dia tak ada. Tengok orang nafsu radiah, hal dia tu kita nampak keagungan Tuhan dah. Dan tiada mendengar oleh seorang akan perkataan itu, perkataan orang nafsu radiah itu, melainkan memberi manfaat ia dengan dia. Kan? Dengar perkataan, dapat manfaat, dapat kebaikan, dapat ilmu, dapat takwa. Padahal adalah hatinya masyghul, hati orang radiah ni masyghul dengan syuhud akan alam lahud. Hati dia melihat keagungan Tuhan di alam lahud. Dan syuhud ia akan sirus sir, rahsia dalam rahsia. Dan sayugianya, ini kata Syekh Qasim Al-Halabi, bagi orang yang sampai kepada martabat ini, martabat nafsu radiah ini, bahawa membanyakkan zikrullah ta'ala, hayyun, hayyun, hayyun. Mana Allah yang hidup, Allah yang hidup. Supaya hilang fana'nya. Hilang dia punya fana'. Dan hasil baginya dengan Tuhan yang bersifat dengan al-hayyul ladzi la yamut. Hasillah dia melihat keagungan Allah yang bersifat yang hidup, yang tidak mati. Dan masuk ia kepada martabat yang keenam, iaitu nafsul mardiyah, dan bersifat ia dengan segala kamalat, kesempurnaan. Kan, jadi itu maknanya kenapa dia perlu zikir hayyun. Hayyun ini pengalaman Syekh Qasim Al-Halabi. Tak? Qasim Al-Halabi punya pengalaman, bila sampai radiah dia kata banyak zikir hayyun, hayyun. Tapi ini bagi orang ada syekh, ada guru, dia lain pula lah peraturan dia. Ada peraturan dia, mesti ada guru mursyid, guru murabbi yang membimbing dia. Jadi untuk dapat kepada nafsu mardiyah, dia perlu latihan yang lain pula. Dia nafsu mardiyah dan dia bersifat dengan kamalat, ini segala kesempurnaan. Jadi takat tu dulu sesi kali ini, insya-Allah kita akan sambung lagi. Dia banyak lagi ni nafsu radiah ini. Sikit lagi tak habis lagi. Bukan banyak. Ketahui olehmu bahawasanya setengah asma itu mengikut bagi setengah ismun hayyun. Dia kena tahulah, dia kata ada beberapa nama-nama Allah yang mengikut. Dikategorikan jugalah. Ada hubung kait dengan sifat nama hayyun, iaitu Al-Wahhab. Ya Wahhab, Ya Wahhab, yang maha memberi. Atau Al-Fattah, Ya Fattah, Ya Fattah. Atau Al-Wahid,
Ada ya wahid, ya wahid dan as-samad. Ya ahad, ya samad, salli ala Muhammad. Ada setengah syekh dia selawat kan. Ya ahad, ya ahad, ya samad, salli ala Muhammad. Wahai Tuhan yang tunggal, wahai Tuhan yang bersifat dengan as-samad, selawatlah ke atas Muhammad. Maka sayugianya membanyakkan menyebut akan dia, akan zikir Al-Wahhab, Ya Fattah, Ya Wahid, Ya Samad, serta isim Hayyun itu. Dia kata Hayyun Qayyum, Hayyun Qayyum. Bagaimanalah kita tengok ada sebagian zikir tarekat kan, ada bawa zikir-zikir tersebut. Jadi pada martabat ini, martabat nafsu radiyah ini, supaya memudahkan berpindah kepada martabat yang keenam itu, iaitu nafsul mardiyah. Jadi insya-Allah lah kita akan sambung nanti berkaitan dengan nafsu mardiyah. Jadi begitulah sikit sebanyak, mudah-mudahan ada pencerahan, ada kebaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.